pinjaman duit daripada alung atau ceti haram mungkin jalan pintas untuk keluar dari masalah tetapi realitinya ini permulaan penderitaan yang berpanjangan saban tahun semakin banyak kes keganasan berkaitan pinjaman tidak berlesen ini sejak tahun 2021 sehingga Januari lalu Polis Diraja Malaysia PDRM menerima lebih daripada 3000 aduan melibatkan ancaman daripada sindiket haram ini selepas mangsa gagal melunaskan hutang melebihi 17 juta ringgit. Walaupun pinjaman berskala kecil, penuntut hutang akan mencari peminjam dalam pelbagai cara seperti ugutan, vandalisme dan kekerasan. Ramai mangsa tidak sedar bahawa pinjaman kecil boleh membawa kepada ribuan ringgit akibat faedah harian yang tidak masuk akal. Lebih membimbangkan, bukan sahaja peminjam menjadi sasaran, malah ahli keluarga juga turut menerima ugutan. Harta benda seperti kereta dan kediaman turut disimbah cat merah, dipasang kain rentang yang berunsur ugutan sehingga ada yang terpaksa menyembunyikan diri. Justeru, pihak berkuasa mengingatkan orang ramai supaya tidak terjebak dengan pinjaman tidak berlesen ini. Sekiranya anda menghadapi tekanan kewangan, dapatkan bantuan daripada agensi atau institusi kewangan berdaftar. Itu dia daripada niat hmm. ingin meminjam berskala kecil hmm. hingga menjadi sesuatu yang bukan menyenangkan kehidupan hmm. tapi mendatangkan Uh, bahaya dan juga boleh mengancam nyawa bukan diri sendiri hmm. tapi juga kepada ahli keluarga. Itulah dia kalau kita ikutkan bahana meminjam daripada wang agama. Kadang-kadang eh, uh, ada di antara individu tu dah tahu dah dia punya kesan. Okay. eh. ada kata kalau kita ni meminjam dengan Alung tapi uh, orang cakap aku dah tak ada pilihan lain dah. Yeah. Aku dah tak ada pilihan lain jadi aku perlukan duit tu. Jadi untuk pembayaran balik tu nanti aku akan fikirkan kemudian lah. Nantilah. Kalau, hmm. kalau, kita tengok eh, ada sejarah tadi tu kat Papara Akbar tadi pun pinjam RM50,000. Hmm. Bayar balik sehingga RM450,000 ribu. Jadi bayangkan betapa tingginya bunga long ni kan. Yeah. Okey, jadi untuk bercakap tentang uh, risiko pinjaman wang ah long, bukan along eh, uhum. bukan angah, <laughs> along semua. Siti yeah. ni uh, kita bersama dengan uh, Dr Hazrina Begum Abdul Hamid, uh, pakar kriminologi dan uh, pensyarah kanan Fakulti Undang-undang Universiti Malaya UM. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Hmm. Terima kasih sudi bersama dengan Kavi. Sama -sama. Uh, dan juga kita ada uh, seorang di uh, talian mm -hmm. iaitu Aziz yeah. yang mempunyai juga kisah Hmm. Uh, yang ingin diceritakan untuk menjadi itibar kepada kita semua Assalamualaikum Aziz Waalaikumsalam Okey baik Aziz terima kasih sudah bersama dengan kami Dan juga uh, boleh berkongsi kisah dengan kami Kalau Aziz boleh kongsikanlah uh, Mungkin ha, boleh ceritakan Bagaimana kah kisahnya Boleh terjebak dengan meminjam uh, Wang daripada Alung. Atau macam okay, uh, Sebenarnya pada mulanya punca saya boleh terjebak Dengan Alung ni disebabkan Nak bayar rumah yang tertangguh 3 bulan saya ni seorang peniaga. Bila peniaga drop dan hari-hari on the call, bising dan sampai minta saya keluar rumah disebabkan pembayaran rumah tertunggak. Yeah. Jadi kat sini lah bermulanya semua titik hitam dalam hidup saya lah. Mm -hmm. Tapi sebelum saya buat pinjaman pada Alun tu, saya ada ikhya dengan kawan-kawan, dengan adik-beradik. Semua time tu bermasalah dengan kewangan lah. Yeah. Jadi bila saya nampak iklan dekat FB, saya uh, ada pinjaman segera. Saya itu tak terfikir pun itu alung ah sebab sebelum tu saya memang tak pernah lagi buat pinjaman dengan alung-alung ah -Ah lah. Hmm. Bila saya bagi dokumen, dah berjumpa sendiri dengan alung ah tu, pinjaman saya dengan semudah ABC orang cakap lulus. Hmm. Dan bayaran balik tu dia letakkan, dia tetapkan dengan bayaran harian. Baik. Dan bila secara harian tu ada hari yang saya meniaga dan cuaca tak mizinkan, hmm. Uh, tak dapat bayar dan time tu saya terpaksa mencari alung lain hmm. untuk saya cover bayaran pada alung yang lagi satu tu. Hmm. Sampailah saya terjerat dengan 47 alung iaitu alung yang berantai. Hmm. So, Tapi, total pinjaman uh. ada lebih kurang dalam 70,000 lebih hmm. termasuk interest sedangkan on hand tidak ...lebih daripada RM50,000 sebenarnya. RM50,000. Okay. Mm -hmm. So bila hari-hari saya dikejar, diugut... ...untuk bakar rumah, colik anak saya... Uh -huh. ...dan sampai saya pindah ke tempat lain... ...untuk mencari keselamatan lah orang cakap. Uh -huh. Dan saya cuba mencari perunding. Time tu ada satu perunding dengan harapan orang cakap... ...akan membantu saya uh -huh. tapi ela bukan membantu lagi menjahanamkan saya dan menyuruh Along ah tu datang ke rumah untuk hmm. kejar saya uh, untuk dapatkan balik duit. Hmm. Time tu memang hidup kucar kaki orang cakap memang kucar kaki sampai saya takut nak keluar sampailah saya tahu berkenaan dengan DM Pusat Pengajian Al-Quran. Uh -huh. Saya cuba meminta bantuan daripada pihak DM Pusat Pengajian Al-Quran. Alhamdulillah saya kenal dengan perunding iaitu Along ah DM So dia membantu saya tanpa masa tu uh... <laughs> Saya memang tak ada satu scene pun Tapi Pihak DM bantu saya tanpa Pandang duit saya Bantu sampai orang cakap 360 darjah berubah berubah dengan ketenangan dengan kebebasan yang orang cakap luar biasa. Cara mereka handle kes pun dengan orang cakap dengan cara mereka yang luar biasa. Aziz, Aziz Sampai sebelum itu saya, nak tanya Aziz, uh, jadi uh, segala hutang-hutang tu semua dah langsai ke atau bagaimana sekarang ni? Uh, masih lagi pembayaran, ada pembayaran tapi tidaklah membebankan dan pihak DM tak adalah Uh, memaksa saya secara orang cakap ikut kemampuan saya bayaran itu hmm. baik hmm. okay. Ah. Hmm. okay. Aziz kejap lagi kita hmm. akan tanya Aziz lebih lanjut lagi tapi hmm. terima kasih Aziz hmm. uh, kerana okay. terus kuat dan uh, boleh berkongsi dengan kami tentang hmm. kisah sebenar bagaimana boleh terjebak hmm. dengan peminjaman uh, ceti haram sebenarnya hmm. ok uh, Dr. Hazrina sendiri ya. hmm. um, saya rasa Dr. Mki boleh uh, kongsikan kami bagaimanakah bila bercakap tentang ceti haram ni. Bagaimanakah orang boleh tak sedar sebenarnya mereka tengah meminjam dengan orang yang boleh membahayakan hidup mereka sebenarnya sebab saya rasa percaya semua pun dah dengar alung kan hmm. tapi sampai tahap meminjam daripada segi psikologi dia ya yeah, um memang ramai kita tahu dan dengar natijah kesan kalau pinjam daripada alung hmm. tetapi saya rasa kebanyakan orang rasa mereka boleh bayar balik yeah. Betul. ha dan mereka merasakan yang um ini adalah sekali saja um dan kebanyakan yang pinjam along ni biasanya yang terdesak. Dan along ni menyediakan perkhidmatan mudah hmm. ah ha, peminjam wang segera hmm. tak perlu dokumen macam bank dan sebagainya. Jadi kebanyakan orang dia sebab desakan tu dia dan dapat pula perkhidmatan segera mereka akan ambil dan mereka merasakan boleh bayar mm -hmm. tetapi apa yang biasa berlaku bunga seperti mm. yang uh, dikatakan tadi adalah uh, lebih dari 100% yeah. dan dia ada konsep bunga atas bunga mm. sebab itulah macam tadi cik Aziz tu cakap kan mm. sampai dia terjebak dengan alung berantai sampai kena pinjam alung lain untuk cover mm. alung tu mm. jadi benda tu tak sudahlah mm. ha dia membiak. <laughs> Tapi kan um, mungkin ramai di antara kita yang macam satu kekeliruan hmm. apabila melihat papan tanda-papan tanda iklan uh, Alung ni yang sebenarnya membuatkan kita rasa macam eh ini Alung ni yang okey yang betul sebab apa dia tulis pembiayaan wang berlesen. Hmm. Uh, jadi makna pinjaman wang berlesen ni macam mana? Doktor mungkin boleh uh, panjangkan uh, cerita tentang pinjaman wang berlesen ini. Okey. Uh kita, um, peminjam wang berlesen ni, hmm. mereka ni ada lesen hmm. dan dia ada akta, akta peminjam wang Money Lenders Act. Hmm. Eh. Yang tu uh, di bawah Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan sebenarnya. Ha, ha, ha. That's under housing. Hmm. Adalah orang yang minta yang yang rasa tak pat, sepatutnya bukan bawah Kementerian Perumahan hmm. patut bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri tapi at the moment hmm. masih bawah Kementerian Perumahan jadi orang tu harus ambil lesen hmm. ah ha, uh, yang bukan bank ni untuk um, dan dia ada form dia untuk menjadi seorang peminjam okay. dan dia adalah um, apa jumlah-jumlah interest yang bunga yang dikenakan saya rasa 12 tidak boleh 18% lah kalau tanpa cagaran dan sebagainya. Jadi melalui ini um, itu adalah peminjam yang belesin. Tetapi unregulated ni yang peminjam tidak belesin ni banyak. jadi masalah peminjam tak belesin ni bila ada bila dia orang punya penghutang tak bayar itulah yang kita tengok tadi cara dia pergi kutip tu yeah. sebab nak pergi mahkamah nak tuntut tak boleh mm -hmm. sebab dia adalah peminjam yang tidak berlesen yeah. hmm. peminjam berlesen dia boleh tuntut sebab dia berdaftar baik Aa, jadi orang yang nak pinjam tu dia harus Uh, pastikan walaupun signboard tu tulis boleh uh -huh. kena minta tengok lesen dia okay. uh, nak buat further search tu telefonlah kementerian perumahan kerajaan tepatan cek okay. uh, check adakah orang ni betul dalam uh, seorang peminjam berlesen hmm. tapi kalau kita dalam keadaan terdesak doktor dah tak ingat dah nak cek-cek apa semua tu uh, betul kan itu yang kan masalahnya uh -huh. <laughs> kita nak semua mudah segera uh, yeah. tapi itu kesan dia baik, yeah. baik okey uh, aziz Uh, mungkin Aziz boleh kongsikan juga dengan kami. Uh, mungkin antara ugutan-ugutan ataupun uh, apa yang dilakukan oleh Alung ...sepanjang proses dia meminta kembali uh, duit uh, daripada anda. Mungkin Aziz boleh kongsikan. Uh, sebelum saya di bawah jagaan pusat pengajian Al-Quran Darul uh -huh. so ...saya sentiasa dikejar oleh Alung dengan ugutan untuk bakar rumah... Uh -huh. ...untuk buat benda yang tak elok pada diri saya dan... Nak colik anak. Uh, lepas tu bila saya pergi buat polis report pun mereka dapat trace report polis saya tu. So sampailah bila di bawah jagaan DM pusat pengajar Al-Quran Alhamdulillah memang tak ada apa-apa langsung gangguan. Saya cuma dengan orang cakap dengan tenang saya cari duit untuk bayar balik semula apa yang dapat dekat tangan. Baik. Pada alung tu semula. Tapi buat selakat ini uh, ianya uh, lebih kepada ugutan sajalah. Uh, tidak pernah lagi berlaku apa-apa benda-benda yang betul-betul rumah kena uh, kan apa semua. Alung tu memang dia dah sampai dekat rumah, dia dah tampal notis semua. Okay. Kebetulan masa tu saya tak ada di dalam rumah. Ha. Ah, uh. uh, berkemungkinan besar kalau time tu saya ada dekat dalam rumah mungkin ada sesuatu benda yang berlaku lah. Mm, mm mm Awak ha. uh, saya nak tanya, ialah kita tahu yang uh, kesan daripada kita meminjam Anlong ni uh, banyak dan saya rasa Aziz pun sedar tentang benda ni, Aziz. Uh, yeah, ugu ugutan, ugutan kan uh, tetapi um, kenapa awak macam sanggup mengambil risiko juga dengan meminjam alung ni ialah kita tahu yang awak dah tak ada inisiatif lain dah tak ada kata orang tu sumber lain untuk awak pinjam duit kan jadi uh, kenapa awak memilih jalan ini sebenarnya Sebenarnya saya tak pastinya itu adalah along sebab hmm. saya tak pernah, seumur hidup saya, saya tak pernah lagi buat pinjaman dengan along. Jadi saya ingatkan benda tu adalah berlesen hmm. dan tak ada kekerasan ke apa. Hmm. Dan saya rasa saya boleh bayar, bayar balik. bila men, aa, bila meniaga dalam keadaan cuaca yang tak mengizinkan. Dekat situlah bermulanya semua. Aa, saya start habis memang tak boleh nak buat pembayaran. Yeah. Faham. Dia kadang-kadang bukan sekadar terdesak hmm. tapi juga macam yang dikongsikan oleh doktor lah. Hmm ah uh, kita kena buat uh, kajian sendiri selidik dulu kan selidik betul-betul sebab memang banyak kalau kita nampak tepi jalan pun yeah. kalau mungkin penonton Malaysia hari ini nampak memang tak tak ya boleh dah kadang-kadang betul juga tak doktor sampai saya nampak kalau yang si ada kedai dan sebagainya tanpa tu itu mungkin nampak lebih legit ataupun nampak macam oh betul ni ya yeah. ha. saya pun nampak juga ya um, ha. yeah, apa papan tanda ha. tetapi benda ni boleh telefon tu sekejap je mm -mm kita nak check tu orang ni sen tak. Okay. Saya rasa on okay. uh, cuma saya rasa mungkin Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan harus wawakanlah sikit kot hotline mm. ke apa-apa mm. kan. Mm. Uh, jadi uh, dalam uh, uh, dan uh, seorang yang tidak mempunyai lesen nah uh, bawah akta peminjam wang ni ...dia boleh dikenakan denda RM250,000 hmm. hingga rm juta ...dan boleh juga dikenakan penjara selama lima tahun. Hmm. Jadi satu jenayah lah ya, betul. untuk menjadi alung. Hmm. Sebab, sebab itulah dia melakukan apa yang dia lakukan. Hmm. Dan kalau penghutang tak bayar duit, dia tak boleh claim mm -hmm. secara legal mm -hmm. di mahkamah. Ha, sebab itulah dia gunakan taktik-taktik yang kita dengar tadi. Ya. Yeah. Ha. Yeah, betul. Jadi membuatkan orang rasa ketakutan. Ya. Yeah. Ha, dia guna dia gunakan cara mm. yang kekerasan seperti Bagi pandangan doktor kan. sendiri eh. Anda kata mm. macam contoh yang Aziz tadi kan. dia dah tak ada sumber lain dah. Mm -hmm. Katanya nak pinjam bank memang dah tak lepas mm. kan. Saudara mara tak bagi, kawan tak bagi. Jadi pilihan terakhir daripada Alung sendirilah kan bagi pandangan doktor sendiri uh, mungkin ada mungkin apa inisiatif lain yang mungkin orang lain boleh uh, macam cari sumber kewangan tu selain daripada meminjam along ni macam mana ha, itu saya tak dapat <laughs> jawab <laughs> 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 sebab um benda ni biasa tu macam dia kata dia cuba minta bantuan keluarga kan hmm. bantuan kawan-kawan hmm. uh, tetapi kadang orang bila hmm. dia bermasalah kadang hmm. dia tak nak ganggu juga keluarga yeah. atau keluarga tak mampu hmm. Jadi mungkin saya rasa benda-benda yang ada orang kalau nak duit terdesak segera. Mm -hmm. Jadi malangnya yang sediakan apa perkhidmatan mudah ni adalah Along. Yeah. Ha. Uh, you tak boleh dapat cara legal, you hmm. go underground yeah. uh, dalam apa-apa sekalipun. Jadi saya nak saya nak nasihat nak hmm. kata apa alternatif tu yeah. saya tak adalah nak suruh jual barang ke kita tak tahu apa yang yeah. ada penjualan pun mungkin ambil masa. Uh -huh. uh, jadi selagi boleh tu jangan um, tolong jangan apa ya, along. Uh, libatkan diri dengan yeah. alung lah yeah. yeah. uh, sebab dia kesan dia tu berpanjangan. Hmm. satu lagi saya nak kata banyak orang sekarang pun masih membayar hutang akibat ber-COVID dulu. Masa hmm. COVID hmm. ramai yang tak ada business income yeah. masuk kan. Yeah. Jadi dia punya hutang tu bercambah-cambah hmm. uh, sehingga sekarang hmm. masih orang Malaysia. Hmm. Uh, jadi itulah natijah dia. Ya yeah, betul. Jadi uh, saya rasa Mungkin para semua yang menonton juga hmm. pernah mengalami hmm. uh, masalah terdesak ini hmm. ataupun hmm. Hmm. ada juga yang ada keluarga. Sebab kan kalau kita ikutkan, hmm. Alun kalau dia tak dapat kita, dia akan cari ahli keluarga kita. Hmm. Kalau tak ada anak, mungkin dia cari uh, ibu bapa hmm. dan sebagainya. Dan kalau doktor melihat kepada trend sekarang, kalau tengok, saya rasa memang terlalu kerap kita akan nampak video ataupun apa-apa keratan akhbar yang mengatakan Along memang dah bakar rumah, hmm. campak cat dan sebagainya. Merisaukan Dr. kalau lihat keadaan sekarang ni. Adakah makin rancak daripada dulu? Trend dia macam mana sekarang ni? Ya, amat merisaukan dan hmm. membimbangkan. Sebab tu saya kata um, orang kalau orang ramai kalau tanya tahu tak apa yang Along boleh buat. Hmm. Kalau hmm. tak bayar. Hmm. Ramai yang tahu. Hmm, ya. nama, ah, betul. simbah cat, hmm. letak Uh, tampal notis kat tempat semua kerja, eh. cakap orang ni tidak hmm. boleh ni doxing kita kata dalam social media dia, dia malukan orang tu. Yeah. Tetapi ramai-ramai dia anggap yang dia boleh bayar, hmm. dia boleh bayar. Hmm. Uh, sama juga satu analogi kalau orang-orang yang masuk penjara hmm. ni kita kata kenapa buat kesalahan tu uh, tahu kan boleh kena penjara, hmm. boleh kena sebat, hmm. uh, apa boleh kena gantung. Hmm saya tak rasa saya akan kena tangkap ah ha, macam uh, tu uh, anologi anologi je begitu tapi ada itu. juga alung yang macam dia kata uh, pinjam 10000 dapat 10000 ataupun uh, bayar tidak ada bunga yang tinggi tetapi apabila kita tidak bayar oh lain pula perjanjian ni ada yang macam tu juga ada, kan betul kan ha, jadi itu kita harus fikir juga juga catch phrase dia uh, lah yeah. tak ada bunga tapi kalau uh -huh. tak ada bunga buat apa dia nak Bisnes? Yeah, betul <laughs> betul pandai betul. mereka okey kita dah bacakan dekat uh, facebook juga Rakan-rakan kami juga ada memberikan komen amin nurudin kata mereka yang pinjam ahli lung ini kadang tidak fikir panjang akibat kekangan kewangan yang dihadapi lebih-lebih lagi apabila tiada support sistem positif di kalangan ahli keluarga untuk membantu akhirnya semua akan berhadapan masalah mereka yang buat pinjaman ini tak patut juga disalahkan sebaliknya bonding positif dan juga support ahli keluarga itu penting sebelum hadapi masalah ini ah, ya, kan ya betul betul sebab kadang-kadang uh, kita tengokkan macam hmm. contoh macam apa yang berlaku pada Aziz tadi ya. alhamdulillah Aziz sekarang akhirnya uh, mendapat uh, circle terbantuan yang baik betul, dan tentu juga kepada anda kita hmm. di sini berbincang bukannya untuk uh, menjatuhkan apa-apa apa, -apa, hmm. uh, apa uh, prasangka yeah. kepada mereka yang meminjam hmm. ataupun anda yang mungkin terfikir eh aku baru rasa nak pinjam sebab memang terdesak hmm. tapi tiba-tiba menuntut MSI. Soy kita nak bagi tahu betapa bahayanya hmm. akibat dan hmm. juga risiko walaupun anda rasa macam ini saja jalan dia dan seperti kata doktor hmm. tak apa nanti boleh bayar. Hmm. itulah yang bahayanya dan kenapa kita kongsikan dan juga solusinya tadi hmm. Kalau nak tahu bagaimana tidak terjebak, dengan hmm. siapa kita boleh telefon hmm. uh, katanya tak lama pun nak dapat tahu tu kan yeah. Lagi sekali mungkin doktor boleh kongsikan sekali lagi hmm. mungkin terlepas sebelum mereka ingin meminjam macam mana untuk pastikan mereka tidak pinjam pada mereka yang tidak berlesen ya yeah. so um, macam saya kata uh, peminjam berlesen ni mereka ni harus ada lesen ha, kita boleh tengok lesen dia uh -huh. dan kita boleh periksa dengan Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan ah uh -huh. uh. uh, kementerian kalau tak silap saya ada Uh, cuma 40 pegawai yang memantau mm -mm. peminjam berlesen satu Malaysia tak ramai tu mm -mm. Jadi bolehlah call Kementerian. Saya tak adalah nombor dia, tapi hmm. boleh cek. Saya nak pastikan adakah orang ni berlesen. belesen. Right. Jadi kita verify tu, jadi kita boleh buatlah apa yang kalau kita perlu pinjam. Yeah. Dari kalau tidak tu memang orang tu alung lah. Yeah, itu saja. Semudah <laughs> itu untuk kita ketahui. Jadi mungkin nasihatnya adalah hati-hati dan juga kepada mereka yang telah meminjam dan sebagainya hmm. ataupun telah termasuk kerana lubang yang ingin dielak ini Uh, itu buka, ini bukanlah pengakhirnya ya hmm, betul hmm. Uh, dan insyaallah kita doakan juga siapa yang terlibat dalam uh, jenayah ini hmm. dapat uh, meloloskan diri dengan cara yang baiklah hmm. sebab so, kita risau sebab benda terjadi pada ahli keluarga dan sebagainya ya hmm. Baik, terima kasih hmm. ucapan kepada Dr Hazrina Begem Md hmm. ya dan juga terima kasih kepada Azizi kerana bergosi uh, kisah anda kepada kami terima kasih ya yeah. yeah? okey dan kita dah beri pada ketiga dalam pasti kita akan bawakan seorang artis hmm. ah, kan yang uh, ada buah tangan baru katanya oh, ya uh, kita tak bersabar